Okey, kita mulakan surah Al-Ahqaf. Mulai daripada ayat ayat 19. 19. Okey, kita mulakan. Bismillahirrahmanirrahim. Walikulli, dan bagi masing-masing, darajat, ada beberapa darjat. Mimma, daripada apa yang amilu, telah mengerjakan mereka. Waliyafiyahum, dan supaya kejap. Ada sabdu tak? Tak ada sabdu ya. Tak ada sabdu tu mana biasa. Dan supaya ia sempurnakan akan mereka. Waliyafiyahum, dan supaya ia sempurnakan akan mereka. A'malahum, akan amalan-amalan mereka. Wahum, walhal mereka, la yuzlamun, tidak mereka dizalimi. Baik, sambung lagi ayat yang ke-20. Wa yaumah, dan pada hari, yu'radu, ia dikemukakan, bracket hadapkan, alladzina, orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, alan-nar, atas neraka. Azhabtum, telah kamu hilangkan. Azhabtum ni daripada perkataan zahaba, pergi. Kalau 3 huruf, maknanya zahaba tu pergi. Kalau dah 4 huruf, azhaba, itu makna mempergikan. Jadi bila mempergikan tu, ya, sesuai dengan makna hilang. Ya. Telah menghilangkan kamu thayyibatikum, akan kebaikan-kebaikan kamu. Fi hayatikum, dalam kehidupan kamu. Ad-dunya, di dunia. Wastamta'tum, dan telah bersenang-senang kamu. Biha, dengannya. Fal yauma, maka pada hari ini, tujzauna, kamu dibalas. Azabal khuni, akan azab yang menghinakan.
Bima dengan sebab apa yang kuntum adalah kamu tastakbiruna kamu sombong fil ardi di bumi bi ghairil haq dengan tanpa kebenaran. Wa bima dan dengan apa yang kuntum adalah kamu tabsukun kamu berbuat fasik. Baca semula daripada ayat yang ke-19. Walikulli dan bagi masing-masing ni yang beriman dan yang kafir. Darajat ada beberapa darjat. Orang-orang mukmin punya darjat-darjat yang tinggi di syurga. Dan orang-orang kafir ada darjat-darjat paling rendah dalam neraka. Mimma amilu daripada apa yang telah mereka kerjakan. Orang mukmin mengerjakan kerana ketaatan. Orang kafir mengerjakan maksiat atau memaksiati Allah. Jadi masing-masing punya darjat. Waliwaffiyahum dan supaya ia sempurnakan akan mereka a'malahum akan amal-amalan mereka. Wa hum la yuzlamun walhal mereka mereka dizalimi. Tidak dizalimi maknanya tidak dikurangi sedikit pun daripada kebaikan yang dilakukan oleh orang-orang yang beriman dan ia tambah azab terhadap orang-orang yang kafir. Maknanya itu yang dikatakan Allah tidak berlaku zalim sedikit pun. Itu maknanya darjat. Masing-masing ada darjat. Baik yang beriman ataupun yang kafir. Itu darjat. Kalau surga, darjatnya ada yang surga paling tinggi. Ada darjat neraka, ada darjat yang letaknya di paling bawah. Macam contoh Allah katakan dalam surah An-Nisa, Innal munafiqina fi darki asfali minan nar. Sesungguhnya orang-orang munafik tempatnya pada dasar api neraka. Orang kafir atas sikit, orang munafik bawah lagi. Itu tersebut dan Allah nyatakan dalam kitabnya surah An-Nisa. Kemudian sambungan lagi ayat yang ke-20. Wa yauma yu'radul ladzina kafaru 'alan nar. Dan pada hari ia dihadapkan atau ia dikemukakan orang-orang yang telah kafir mereka atas neraka. Maknanya besok mereka akan dihadapkan ke neraka. Azhabtum thayyibatikum fi hayatikumud dunya. Telah menghilangkan kamu akan kebaikan-kebaikan kamu dalam kehidupan dunia. Maknanya di dunia dulu, kamu telah dilalaikan dengan kelazatan
dan keasyikan dunia, dan kamu lupa yaumul akhirah. Fal wastam taktum, dan telah bersenang-senang kamu dengan kehidupan dunia. Fal yauma, maka pada hari ini, tuzzauna azabal khun, kamu dibalas akan azab yang menghinakan. Di akhirat besok, mereka akan menerima azab yang begitu hina buat mereka. Bima kuntum tastakbiruna, dengan sebab apa yang adalah kamu sombong di bumi. Salah satu kesombongannya, tak beriman, tak percaya apa yang dibawakan oleh Rasul. Dari hal-hal akhirat, mereka langsung tak percaya. Apa yang mereka percayai, mati habis. Tak ada apa-apa. Inilah kesombongan mereka. Ada orang memberitahukan supaya takutkan Allah, takutlah azab akhirat. Ya, mereka tak takut pun, tak heran pun. Di mana? Di bumi. Ya. Ini semuanya mereka sombong bighairil haq, dengan tanpa kebenaran, tanpa ilmu. Ya, mereka membabi buta saja menolak. Wa bima kuntum tafsukun, dan dengan sebab apa yang adalah kamu berlaku fasik. Fasik ni keluar dari ketaatan. Maknanya diajak kepada mentaati Allah. Oh, dia tolak. Dia tak taati. Dalam Islam juga ada, orang Islam juga ada disebut sebagai fasik. Maknanya dia keluar daripada ketaatan. Bila seorang Islam tadi ada kewajipan, contohnya mendirikan solat, puasa, tapi dia tidak mau solat dan tidak mau puasa contohnya, itu dikira sebagai fasik. Dia keluar daripada ketaatan. Apa yang disuruh lakukan, mereka tidak mau lakukan. Itu disebut sebagai fasik. Kalau isim fa'ilnya fasikun, orang-orang yang fasik, itu isim fa'il. Kita sambung ayat 21. Wazkur, dan ingatlah oleh engkau. Aho adin, akan saudara Hud. Saudara. Aho adin, akan saudara Ad, bukan Ad. Adin belum disebut, Hud pula. Akan saudara Ad. Is, di waktu. Anzara, telah memberi ancam ia. Kau mahu akan kaumnya. Bil ahqaf, dengan bukit-bukit pasir. Ini surah yang kita baca, Suratul Ahqaf. Bukit-bukit pasir. Waqad, dan sesungguhnya, khalat, telah berlalu ia. An-nuzuru, oleh pemberi ancam. Min baini yadaihi, min daripada, baina yadaihi, hadapannya. Baina yadaihi sekali, hadapannya.
Wa min dan daripada khalfihi belakangnya. Allah bahawa tidak boleh ta'budu kamu sembah. Ilallah melainkan Allah. Ini sesungguhnya aku akhafu aku takut alaikum atas kamu azab akan azab yaumin hari azim yang amat besar. Baik, saya masuk mula ya. Wazkur dan ingatlah oleh engkau akho Ad akan saudara Ad. Dalam bracket letak Nabi Hud. Jadi Nabi Hud ni diutus kepada kaum Ad. Jadi nabinya Hud. Saudara Ad tu maknanya Nabi Hud. Nabi Hud diutus kepada kaum Ad. Di waktu Anzara telah memberi ancam ia kaum mahu akan kaumnya bil ahqaf dengan bukit-bukit pasir. Bukit-bukit pasir ni ialah lembah yang ada di kanan tempat-tempat tinggal mereka. Dikatakan sebagai bukit-bukit pasir. Maknanya ada di sebelah kanan daripada tempat-tempat tinggal mereka. Dan kedudukannya ialah di Yaman. Di Yaman. Waqad dan sesungguhnya khalatin nuzur. Dan sungguhnya telah berlalu ia oleh pemberi-pemberi ancam, iaitu Rasul-Rasul. Rasul-Rasul sebelumnya telah memberi ancaman-ancaman kepada kaumnya. Min baini yadai daripada hadapannya, wa min khalfihi dan daripada belakangnya. Maknanya sama ada dahulu ataupun sekarang, depan ataupun belakang. Mana Rasul-Rasul telah datang memberikan peringatan-peringatan azab Allah Ta'ala. Allah ta'budu ilallah, bahawa tidak boleh kamu sembah melainkan Allah. Wa qad khalat dan sesungguhnya telah berlalu ia. Inni akhafu alaikum, sesungguhnya aku takut ke atas kamu. Maknanya sesungguhnya aku takut ke atas kamu. Artinya ialah menimpa kamu azab yaumin azim, akan azab hari yang amat besar. Jadi Rasul-Rasul memberikan peringatan supaya jangan sembah selain Allah Ta'ala. Sembahlah Allah. Allah yang menciptakan langit dan bumi, yang menciptakan kamu sekalian. Maka sembahlah dia. Aku sangat takut mengenai kamu, yaitu azab hari yang amat besar. Itu peringatan-peringatan Rasul kepada kaumnya. Apa jawapannya lagi? Qalu, telah berkata mereka. Ajik tanah, adakah telah datang engkau kepada kami?
adakah telah datang engkau kepada kami? Litakfikana, supaya engkau memalingkan akan kami. Supaya engkau memalingkan akan kami. Dari alihatina, Tuhan-Tuhan kami. Fa'tina, maka datangkanlah oleh engkau kepada kami. Maka datangkanlah oleh engkau kepada kami bima, dengan apa yang ta'iduna, engkau janjikan kepada kami. In kunta, jika adalah engkau. Minas shadiqin, daripada orang-orang yang benar. Semak semula. Qalu, telah berkata mereka, ajitana lita'fikana an alihatina. Kaumnya menjawab, adakah telah datang engkau kepada kami supaya engkau memalingkan akan kami daripada Tuhan-Tuhan kami? Maksudnya, mereka menjawab pertanyaan Rasul dengan kata-kata, adakah kedatangan kamu ke sini yang kamu nak memalingkan kami dari Tuhan-Tuhan kami, Tuhan-Tuhan berhala kami yang kami sembah selama ini? Macam itulah maksudnya. Fa'tina bima ta'iduna, maka datangkan oleh engkau akan kami dengan apa yang telah engkau janjikan kepada kami. Dengan apa yang engkau janjikan kepada kami. Maknanya, sila datangkan azab. Turunkanlah azab. Kalau benar, in kunta minas shadiqin, jika adalah engkau daripada orang-orang yang benar. Kalau engkau betul, datangkanlah sekarang azab itu. Tak perlu tunggu esok, lusa dan sebagainya. Sekarang pun boleh. Macam itulah jawapan mereka terhadap rasul-rasul mereka. Baik, sama lagi. Qala, telah berkata ia. Ia ni maknanya Nabi Hud tadilah. Nabi Hud. Innama, sesungguhnya tidak lain. Al-ilmu, pengetahuan. Indallah, di sisi Allah. Wa uballighukum, dan aku sampaikan kepada kamu. Dan aku sampaikan kepada kamu. Ma, akan apa yang ursiltu, telah diutus aku. Bihi, dengannya. Walakinni, dan akan tetapi aku, arakum, aku lihat akan kamu, kauman, kaum, tajhalun, kamu bodoh. Bracket jahil. Baik, kaum Nabi Hud ini mencabar supaya Nabi Hud suruh datangkan azab yang dijanjikan.
kalau benar. Tak payah tunggu lama-lama. Kata Nabi Hud, qala, telah berkata ia Nabi Hud, innamal ilmu indallah. Sesungguhnya tidak lain pengetahuannya di sisi Allah. Maknanya pengetahuan tentang azab itu adalah di sisi Allah. Bila masa Allah boleh turunkan. Wa uballighukum ma ursiltu bihi. Dan aku sampaikan kepada kamu apa yang telah diutus aku dengannya. Aku sebagai Rasul Allah. Aku hanya menyampaikan apa yang diwahyukan kepadaku. Walakinni arakum qauman tajhalun. Dan akan tetapi aku lihat akan kamu kaum tajhalun, kaum yang kamu bodoh. Ya, tajhalun, kamu bodoh, atau kaum jahil. Ya. Kaum yang jahil. Ayat 24. Falamma, maka manakala ra'auhu, telah melihat mereka akannya. Telah melihat mereka akannya. Ridun, awan. Ridun, awan. Mustaqbila, ridun ya, awan ini mustaqbila, yang menghadapi. Yang menghadapi bracket menuju. Audiyatihim, lembah-lembah mereka. Qalu, telah berkata mereka, haza, ini, ridun, awan, mumtiruna, yang menurunkan hujan kepada kami. Yang menurunkan hujan kepada kami. Bal huwa, bahkan dia, apa yang istajaltum, telah kamu minta segerakan. Telah kamu minta segerakan bihi, dengannya. Rihun, angin, fiha, di dalamnya, azabun alim, azab yang amat pedih. Biasa semula. Ayat 25. Ayat 24. Falamma ra'ahu 'aridan, maka manakala telah melihat mereka akannya awan. Mana awan di ufuk langit. Ya, macam kita biasanya langit cerah, tiba-tiba ada awan mendung. Awan yang gelap menghala ke tempat kita. Jadi suasana tempat kita ni gelap. Didatangi oleh awan yang gelap. Macam itulah. Mereka melihat awan datang kepada mereka.
Apa kata mereka? Mustaqbila audiyatihim, yang menghadapi atau menuju ke lembah-lembah mereka. Lembah-lembah itu tempat mereka tinggal. Di lembah-lembah pasir atau bukit-bukit pasir. Qalu, apa kata mereka? Dia tak heran lah. Dia kata, haza aridun mumtiruna. Ini awan yang menghujani kami. Menghujani akan kami. Jadi dikira tak ada lain. Dikira hanya yang hujan yang turun kepada kami. Dia punya faham macam itulah. Walaupun dikatakan ni yang kamu tunggu-tunggu ni. Contohnya. Dia tak percaya. Balhua, bahkan dia awan itu, masta'jaltum bihi, apa yang telah kamu minta segerakan dengannya. Kalau kamu nak tahu, yang kamu nak sangat, itulah dia. Awan yang kamu pandang awan yang datang. Itulah dia, rihun fiha azabun alim. Angin di dalamnya azab yang amat pedih. Bayangkanlah kalau awan yang datang diiringi dengan angin puting beliung. Apa jadi? Bukankah itu satu azab? Berputar, rumah-rumah tercabut, pohon-pohon tercabut, manusia melambung. Itu suatu azabun alim. Azab yang amat pedih sekali. Baik, sambung lagi. Tudammiru, ia menghancurkan. Kulla, akan tiap-tiap syai'in, sesuatu. Bi'amri rabbiha, bi'amri dengan perintah. Rabbiha, Tuhannya. Fa'asbahu, maka jadilah mereka. La yura, tidak ia dilihat. Illa, melainkan. Masakinuhum, tempat tinggal mereka. Kadzalika, seperti itulah. Najzi, kami balas. Al-qauma, akan kaum. Al-mujrimin, orang-orang yang berdosa. Saya masuk mula ya. Tudammiru kulla syai'in bi amri rabbiha. Ia menghancurkan akan tiap-tiap sesuatu dengan perintah Tuhan. Kedatangan angin ini, dia menghancurkan segala-galanya. Termasuk manusia yang kufur itu. Tidak ada tempat untuk mereka berlindung. Tidak ada tempat untuk mereka hidup. Kedatangan angin yang memusnahkan, yang menghancurkan. Wasbahu, maka jadilah mereka. La yura illa masakinuhum, tidak ia dilihat, melainkan tempat-tempat tinggal mereka. Maka tinggallah tempat-tempat tinggal yang lengang, yang sebahagiannya sudah musnah.
ia dipukul oleh ribut. Kadzalika, seperti itulah, najzil qaumal mujrimin, kami balas akan kaum orang-orang yang berdosa. Itulah kesudahan kaum Nabi Hud yang sombong, angkuh, tak mau mendengar nasihat. Akhirnya Allah musnahkan mereka. Jadi mereka mati dalam keadaan kufur. Baik, ayat 26. Walaqad, dan demi sesungguhnya. Makanna, telah kami makannahum, telah kami teguhkan kedudukan mereka. Saya ulang balik. Walaqad, dan demi sesungguhnya. Makannahum, telah kami teguhkan kedudukan mereka. Fima, pada apa yang. Fima, pada apa yang. In, tidak. Makannakum, telah kami teguhkan kedudukan kamu. Telah kami teguhkan kedudukan kamu. Fihi, padanya. Waja'alna, dan telah kami jadikan lahum, bagi mereka, sam'a, pendengaran, wa basara, dan penglihatan, wa afidah, dan hati. Fama agna, maka tiada telah berguna ia. Fama, maka tiada, agna, telah berguna ia. Anhum, dari mereka, sama'uhum, pendengaran mereka, wala, dan tidak, absaruhum, penglihatan mereka, wala, dan tidak, afidatuhum, hati-hati mereka, min syai'in, daripada sesuatu, di waktu, kanu, adalah mereka, yajhaduna, mereka mengingkari, bi ayatillah, akan ayat-ayat Allah. Wahaqa, dan telah meliputi ia, bihim, dengan mereka,
Ma kanu, ma apa yang? Kanu adalah mereka. Bihi dengannya. Yastahzi'un. Mereka perolok-olokkan. Baik, saya masuk mula ya. Ayat 26. Walakad dan demi sesungguhnya makan nahum telah kami teguhkan kedudukan mereka. Bima pada apa yang? In tiada makan nakum. Tiada telah kami teguhkan kedudukan kamu. Bihi padanya. Maknanya, kalau dibandingkan kedudukan hebatnya kaum Nabi Hud, tidak sama dengan kamu, ya penduduk Mekah. Tak sama dengan kedudukan kamu dalam segi kekuatan dan juga dalam segi harta. Ya orang Ad ini atau kaum Ad ni hebat-hebat, besar-besar, masih tinggi-tinggi lagi. Ya. Jadi masih tinggi setinggi pokok kelapa yang tinggi itu. Macam itulah kaum Ad. Masih besar-besar lagi. Dan kuat. Dan punya kekayaan. Jadi kalau dibandingkan dengan Kum tu kamu ni penduduk Mekah. Ya tak ada taranya pun. Wa ja'alna lahum sam'ah. Allah ingatkan dan telah kami jadikan bagi mereka pendengaran. Wa absaran. Dan penglihatan-penglihatan. Wa afidah dan hati-hati. Dia punya telinga, punya mata, punya hati. Tapi fama agna anhum. Maka tiada telah berguna ia dari mereka sam'uhum pendengaran mereka wala absaruhum dan juga dan tidak penglihatan mereka dan tidak tu maknanya dan tidak juga berguna penglihatan mereka dan tidak juga berguna afidatuhum hati-hati mereka min syai'in daripada sesuatu. Mana ya mereka nak pertahankan kekayaan mereka, kekuatan mereka, ya tidak ada artinya lagi. Ya Allah berikan pendengaran, penglihatan hati, tapi mereka tidak mau memperhatikan apa yang disampaikan oleh rasul-rasul mereka. Di waktu kanu yajhaduna bi ayatillah. Di waktu adalah mereka mengingkari akan ayat-ayat Allah. Tidak ada artinya kekayaan, kemewahan, kekuatan. Ya, sekiranya mereka mengingkari ayat-ayat Allah. Wa haqa bihim dan telah meliputi ia dengan mereka makanu biyastaziun, ya dengan apa yang adalah mereka dengannya. Mereka perolok-olokkan. Maka meliputilah azab maksudnya. Ya, dan telah meliputilah ia azab buat mereka. Sebab mereka telah memperolok-olokkan kedatangan rasul-rasul mereka. Jadi ayat ini juga untuk ingatan penduduk Mekah. So, mereka juga diturunkan rasul, iaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Janganlah kamu sombong dan fasik seperti ya, kaum Ad ini. Akibatnya ya, kaum Ad dari musnahkan. Kamu juga akan Allah musnahkan. Sekiranya kamu berlaku sebagaimana kaum Ad. Tapi ya, mereka juga berlaku seperti kaum Ad. Akhirnya, ya, Mekah dapat ditakluk oleh tentera muslimin pada peperangan Badar. Maka habislah apa yang mereka bangga-banggakan di Mekah. Musnahlah hidup mereka. Ya, akhirnya mereka mati dalam azab Allah Ta'ala. Sampai situ dulu, sampai ayat 26. InsyaAllah akan datang kita sambung lagi. Dan kita teruskan dengan kuliah Sorof yang kita buat semakan latihan-latihan yang telah dibuat.
sampai bilangan berapa kita? Buka mic. Bilangan berapa kita? Latihan. 44. Ya? 44. 44. Okay. Baik, 44 iaitu tasriful lafif. Ya, tasriful lafif min babi tafa'ala ya tafa'alu. Baik, ya, contoh yang diberi ialah tahawwa ya tahawwa, tahawwian, tahawwa la tatahawwa. La tatahawwa tu tidak ada ya. Amar nahi ya tu kita kena hazafkan. Kemudian isim fa'il mutahawwin, isim maf'ul mutahawwan, makan zaman mutahawwan, madhi majhul, tuhuwiya, mudhari majhul, yutahawwa dengan makna bergulung. Okey, sekarang kita teruskan latihan 1. Ia berbunyi tasawwa, mana jadi sama. Tasawwa. Cuba buat madhi mudhari masdar. Silakan. Tasawwa, tasawwa, ya tasawwa, Lagi. tasawwiyan, Ya, tasawwa, ya tasawwa, tasawwiyan. Okey, amar nahi. tasawwa, La la tatasawwa, Ya, tasawwa, la tatasawwa. Kena tambah ta satu lagi ya. Jadi la tatasawwa. Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. mutasawwin, mutasawwan, Ya, Mutasawwan, mutasawwan. mutasawwan, mutasawwan. Amar na'am. Madhi majhul, mudhari majhul. tusuwiya, yutasawwa, Suya yutasawwa. Okey, alhamdulillah. Jadi sama makna. Nombor 2 dengan makna berfikir. Ya, tazawwa. Cuba buat madhi mudhari masdar. Tazawwa, ya tazawwa, tazawwiyan, Ya, amar nahi. tazawwa, la tazawwa, Ya, isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. mutazawwin, mutazawwan, Ya, madhi majhul, mudhari majhul. tuzuwiya, yutazawwaya, yutazawwaya. Tazawwa. Sorry, mutazawwa. Tazawwa. Tak ada waya ya. Oh, Tazawwa. Okey. Nombor 3, makna menjadi kuat. Taqawwa. Cuba buat madhi mudhari masdar. Taqawwa. tatawwa, Ya, amar nahi. tataqawiyan, taqawwa, tataqawwa, La tataqawwa. Okey, isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. mutaqawwin, mutaqawwan, mutaqawwan, Ya. Mutakawwan. Madhi majhul, mudhari majhul. tuquya, yutaqawwa, Ya, tuquya yutakawwa. Okey, nombor 4 dengan makna berlengkar. Tatawwa. Cuba buat madhi mudhari masdar. tatawwa, ya tatawwa, Lagi. Amar nahi. tatawwa, la tatawwa, Isim fa'il, isim maf'ul, makan zaman. mutatawwin, mutatawwan, Ya. Madhi majhul, mudhari majhul. tutuwiya, yutatawwa, Okey, nombor 5 dengan makna bengkok ya. Talawwa. Sila. Talawwa. talawwa, ya talawwa, Talawwiyan ya. Amar nahi.
Talawwa. Isim fa'il, isim maf'ul makan zaman. Madi majhul, mudhari majhul. Yutalawwa. Madi majhul, mudhari majhul, tuluwiya yutalawwa. Okey ya. Itu nombor 5 mana bengkok ya. Kemudian mana nombor 6 mana sengaja. Oh, sengaja. Saya ingat sengit. Sengaja. Sengaja. Tanawwa. Tanawwa. Okey, Tanawwa. silakan. Yatanawwa. Tanawiyan. Amar nahi. Tanawwa. Ya, isim fa'il, isim maf'ul makan zaman. Mutalawwiyan. Mutalawwan. Madi majhul, mudhari majhul. Tunuwiya. Yutalawwa. Okey. Yutanawwa. Sengaja tu daripada perkataan merubuk sulasi dia nawa. Mana niat. Macam nawa itu raf'al, adasil, asghari. Nawa itu. Telah berniat aku, telah bersengaja aku. Ya. Itu daripada perkataan nawa. Jadi sekarang tanawa, sengaja. Nombor 7 dengan makna bertamu. Tatawwa. Tatawwa. Cuba buat madi mudhari masdar. Tatawiyan. Amar nahi. Tatawwa la tatatawwa. Okey. Isim fa'il, isim maf'ul makan zaman. Ya. Madi majhul, mudhari majhul. Itu makna bertamu. Ya. Okey, cuba buat makna mengikut wazan. Kalau madi makna bertamu macam mana? Kalau mengikut wazan? Bertamu. Telah bertamu ia. Bertamu. Ya. Kalau mudhari? Ia bertamu. Bertamu. Masdar? Pertemuan. Itu tak tahu. Pula ni Tetamu. tamu bukan bertemu. Tamu sajalah. Tamu sajalah Ustaz. Ha? Bertamuan. Tamu aja. Bertamuan. Bertamuan. Bukan Bertamuan? Bertamuan. Ya. Bertemu-temuan lah. Bertemu-temuan. Ini bukan temu. Ini bukan bertemu. Ini bertamu. Bertamu. Mendapat tamu mendapat tetamu. Tetamu. Tak juga. Tetamu. Tamu ni. Maksud dia apa? Bertamu. Bertamu. Betul lah, bertemu. Pergi berziarah lah kot. Datang tetamu kat rumah kita. Datang bertamu. Itu tamu lah. Bertamu. Okey, Amar macam mana Amar? Bertamulah oleh engkau nahi. Janganlah engkau bertamu. Janganlah engkau bertamu. Isim fa'il. Yang bertamu. Isim maf'ul. Yang ditamukan. Yang ditamu. Maknanya kita meraihkan lah. Kita meraihkan. Kita meraihkan. Kemudian makan. Tempat bertamu. Zaman. Masa bertamu. Madi majhul. Telah ditamukan. Telah ditamukan ia. Mudhari majhul. Ia ditamukan. Pelik lah Ustaz. Atau boleh dikata ia diterima tamu. Betul. Dia telah diterima sebagai tetamu lah.
Ia diterima tamu. Ya. Pelik lah Ustaz kalau kita Ah. translate macam ni. Pelik pun tak Indonesia apa. Ustaz. Pelik pun tak Indonesia, apa asal Ustaz. jadi. Ya. Asal Bahasa dia Indonesia Ini tak? bahasa Dia Arab berpati. kan, dia very detail kan, kita tak. Jadi sesuaikanlah Bahasa kalau saya Malaysia kata ni kita tak ada, katakan ia ditamukan dengan maksud ia diterima tamu. Ia Dia diterima tamu. diterima tamu. Macam tu. Dia ditamukan. Macam Indonesia pun ada. Otak dia macam tu senang nak Indonesia kira. tak ada. Okey ya, untuk akan datang tamrin yang ke-45 tasriful multawi boleh Ataupun diselesaikan tidak ambil unsur plastik. latihan-latihan itu, dan saya dah hantar pun latihan yang ke-45 tasriful multawi. Ya, itu saja untuk hari ini. Alhamdulillah mumtaz semua. InsyaAllah kita jumpa lagi. Ya, sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wasyakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa tarafan nahar waj'alhu lana hujatan ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-afiyata fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.